Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Untuk makluman semua Murid dan juga siapa yang menonton video ini Kali ini cikgu akan jelaskan tentang Bab 8 Sejarah tingkatan 5 Iaitu pembangunan dan perpaduan untuk kesejahteraan InsyaAllah Sepanjang video ini, cikgu akan jelaskan satu persatu rancangan Malaya dan juga rancangan Malaysia. Kita akan lihat tentang uh, bab 8.1.1 iaitu kita lihat bahagian pembangunan ekonomi, rancangan pembangunan 5 tahun. Okey, kita akan lihat bagi rancangan 5 tahun bagi tahap yang pertama. Rancangan, rancangan pembangunan 5 tahun bagi tahap yang pertama, kita lihat rancangan Melaya pertama pada tahun 1956 hingga 1960. Kemudian rancangan Melaya kedua 1961 hingga 1965 serta rancangan Malaysia pertama 1966 hingga 1970. Bagi rancangan Malaya pertama 1156 hingga 1160, matlamatnya adalah untuk membangunkan kawasan luar bandar yang dipinggirkan oleh penjajah British. Yang kedua, merapatkan jurang perbezaan pendapatan antara penduduk di luar bandar dengan penduduk di bandar. Yang ketiga, mengurangkan kadar kemiskinan dalam kalangan penduduk luar bandar dan yang keempat, memperbagaikan aktiviti ekonomi dan sumber pendapatan negara supaya negara tidak terlalu bergantung kepada getah dan biji timah. Seterusnya, pelbagai usaha yang telah dilakukan melalui rancangan Melayu pertama untuk mencapai pembangunan di kawasan luar bandar. Pertama, pembangunan bersepadu yang memberi penekanan dan perhatian yang serius terhadap sektor ekonomi, sosial dan awam. Sosnya, pembukaan tanah baru untuk pertanian dipergiatkan. Penanaman semula getah dan pekebun kecil dan digalakkan secara ladang. Tersilap lading pula. Hasil keluaran pertanian diperbagaikan. Perusahaan melombong, DJ Timah diperluaskan. Yang keempat, dari sektor sosial, pelbagai perkhidmatan diberikan. Perhatian seperti kesihatan, pendidikan dan juga perhubungan. Hai sekali dari sektor awam, infrastruktur seperti balai polis, kem tentera, pejabat pos, mahkamah dan rumah kaki tangan kerajaan diberikan tumpuan. Seterusnya terdapat dua agensi utama memainkan peranan penting iaitu yang pertama penubuhan lembaga pembangunan industri desa atau RIDA, Rural Industrial Development Authority. Okey, tujuannya adalah untuk membangunkan kawasan, membangunkan masyarakat luar bandar memberi pinjaman kepada pengusaha pertanian kecil, membantu dalam pemasaran hasil pertanian, menggalakkan orang Melayu menceburi bidang perniagaan serta memajukan ekonomi, sosial dan infrastruktur. Yang kedua, penubuhan lembaga kemajuan tanah persekutuan atau Federal Land Development Authority atau FELDA. Okey tujuannya untuk meningkatkan taraf hidup masyarakat luar bandar di samping meningkatkan hasil pertanian negara. Khususnya tanah baharu dibuka secara besar-besaran untuk pertanian dan penempatan baharu. Penduduk luar bandar yang miskin dipindahkan ke penempatan baru ini dan menjadi petani moden. Mereka memberi tumpuan kepada tanaman getah dan kelapa sawit. Kejayaan FELDA menjadi contoh kepada negara dunia ketiga iaitu negara yang sedang membangun. Untuk makluman semua murid, rancangan Malaya pertama kurang memberansangkan. Kenapa? Ya, akibat ancaman komunis. Kerajaan mengalihkan memperuntukkan perbelanjaan negara kepada keselamatan negara. Kejatuhan harga getah dan biji timah di pasaran dunia juga menyebabkan rancangan Malaya pertama kurang mencapai matlamatnya. Seterusnya kita lihat pula rancangan Malaya kedua yang diadakan pada tahun 1960 hingga 1965. Kesinambungan rancangan Malaya pertama kerana penekanan masih kepada pembangunan penduduk luar bandar. Tujuannya untuk merapatkan jurang pendapatan penduduk luar bandar dengan penduduk bandar mengurangkan kadar kemiskinan dan meningkatkan taraf hidup rakyat. Pembukaan tanah felda digiatkan serta usaha memperbagaikan tanaman bagi mengurangkan pergantungan terhadap getah dan makanan import dibuat. Sosial Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan atau Federal Agriculture Marketing Authority, FAMA, pula ditubuhkan untuk membantu petani mengatasi masalah pemasaran dan seterusnya meningkatkan pendapatan hasil pertanian mereka. Rancangan Malaya kedua juga memberi tumpuan terhadap infrastruktur sosial seperti pelajaran, kesihatan dan perumahan. Peluang pekerjaan juga diberikan perhatian, ditumpukan untuk memberikan peluang kepada rakyat mendapat pekerjaan. Kementerian Pembangunan Luar Bandar mewujudkan bilik gerakan negara di Kuala Lumpur bagi menyelaraskan pembangunan peringkat negeri, daerah dan juga kampung. Seterusnya, buku merah yang mengandungi program pelaksanaan dan kaedah mengesan tahap pencapaian rancangan Malaya kedua turut diperkenalkan. Seterusnya, kita lihat pula rancangan Malaysia pertama pada tahun 1966 hingga 1970 merupakan rancangan 5 tahun pertama setelah penubuhan Malaysia kerana Malaysia ditubuhkan pada tahun 1963 integrasi nasional menjadi tumpuan utama melalui program pembangunan berfokuskan kesejahteraan rakyat RMP ni rancangan Malaysia pertama bersifat bersepadu merangkumi semua bidang ekonomi dengan memperbagaikan ekonomi pertanian dan perindustrian dilaksanakan serta pembukaan tanah felda bertambah pesat lagi seterusnya projek seperti segi tiga jengka dan Johor Tenggara dilaksanakan Lembaga Pemulihan dan Penyatuan Tanah Negara Felkra dibuat untuk membantu Felda menjalankan pembangunan ekonomi luar bandar. Seterusnya, Rida telah digantikan dengan Majlis Amanah Rakyat iaitu MARA. Matlamat MARA membantu Bumi Putera dalam perdagangan dan perindustrian. Strategi MARA seperti membantu usahawan Bumi Putera, menambah guna tenaga Bumi Putera dan meningkatkan ekuiti Bumi Putera. MARA juga menyediakan kemudahan asas kepada golongan Bumi Putera. Seterusnya, Bank Bumi Putra ditubuhkan untuk menggalakkan penyertaan Bumi Putra dalam perusahaan dan perdagangan. Seterusnya, penubuhan Perbadanan Nasional Berhak Penas pula bertujuan menggiatkan lagi penyertaan Bumi Putra dalam bidang perusahaan dan perdagangan. Seterusnya, Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Mardi pula bertanggungjawab menjalankan penyelidikan dan memperbagakan teknologi untuk meningkatkan hasil keluaran pertanian kecuali getah Aa, di sini R&D dijalankan pembangunan perindustrian juga dapat dilihat dengan penubuhan agensi seperti Lembaga Kemajuan Perindustrian Malaysia, Maida dan juga Lembaga Penasihat Tarif atau pelaburan pula berfungsi menggalak kemunculan industri baru ekonomi negara yang memberangsangkan terbantut. Apabila berlaku peristiwa 13 Mei 1969 di berdarah yang menyebabkan uh, pembangunan terpaksa dihentikan. Untuk maklumat semua murid, terdapat tujuh agensi yang telah ditubuhkan dalam rancangan pembangunan Malaysia tahap pertama iaitu RIDA yang kemudian dikenal sebagai MARDI seterusnya FELDA, FAMA, FELKRA, FELKRA, Pernas, Mardi dan juga Mida. Okey, uh, mohon murid-murid rujuk buku teks muka surat 158 hingga 201 buku teks sejarah tingkatan 5 untuk mendapatkan info-info yang lebih lanjut. Untuk maklumat semua murid terdapat tujuh agensi yang telah ditubuhkan dalam rancangan pembangunan negara tahap pertama. Iaitu Rida, yang kemudian dikenal sebagai Mardi. Seterusnya, Felda, Fama, Felkra, Pernas, Mardi dan juga Mida. Ok. Uh, mohon murid-murid rujuk buku teks muka surat 198 hingga 201. Buku teks sejarah tingkatan 5. Untuk mendapatkan info-info yang lebih lanjut. Untuk makluman murid-murid bahawa program pembangunan ekonomi yang dilaksanakan belum dapat membendung masalah perkauman iaitu antara kaum di negara kita Malaysia pada masa tersebut ya pada masa pembangunan tahap pertama jurang perbezaan pendapatan antara kaum masih ketara begitu juga Uh, untuk memastikan keadaan perkauman, masalah perkauman tidak berlarutan, maka dasar ekonomi baharu DEB diperkenalkan untuk perancangan pembangunan negara bagi jangka masa panjang. Matlamat akhir DEB adalah untuk mencapai perpaduan dan kesejahteraan rakyat. Bagi bab 8 ini, insya-Allah cikgu akan Uh, sediakan video berkaitan dengan soalan-soalan SPM uh, yang sebenar Bagi bab 8 Seandainya video ini memberi manfaat kepada semua Mohonlah agar di, dapat ditularkan, diuat-uarkan dan sekiranya berfaedah uh, Mohon like, share dan subscribe channel Cikgu Hasmah binti Syahar Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.